Sakilam. Dia nak kencing. Tengah buat nak kencing pula. Tarik nafas abang kalau sakit ya. Tarik napas Ram ya. Allahu Akbar ya. Oke.
Tarik nafas bang, tarik nafas bang ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tarik nafas bang ya. Ya Allah, gitu ya Allah. Sikit lagi bang. Sabar bang ya. Sabar bang. Thank you.
Sabar bang ya. Tenang, tunggu dulu ya. Itu saja.
deh. Thank you.